Di New Zealand. Sebelum Mayang Jumaat ke lepas? Sebelum ah. Sebelum. Di New Zealand ada ramai orang Islam, orang Malaysia pun ramai. Saya tak sampai di New Zealand. Australia saya sampai dah. Tapi New Zealand ni antara negara 10 negara yang paling aman dalam dunia. Tuan-tuan pergi ke kebun-kebun dia. Ini kawan-kawan yang duduk di sana. Kebun-kebun dia, kebun. Lepas tu dia jual buah, buah segar ah. Buah tu dia tak, lepas tu dia tak tabung. Ambil timbang sendiri buah duit. Hak ni kalau tahu kat geng penyangok Malaysia dia kata, "Oi, bagus ni. Boleh makan free ni, boleh hidup kalau pergi sana." Kita tuan-tuan curi ni sampai hak dalam rumah orang curi, bukan kata hak tepi jalan tu. Hak dalam rumah orang masuk. Punya hebat curi tempat kita. New Zealand antara 10 negara teraman di dunia. Peristiwa pembunuhan orang Islam, dibunuh orang Islam sebelum semayang Jumaat, seramai berapa? 49. Yang tu menjadi sejarah hitam kepada negara New Zealand yang cukup hitam. Dan yang bunuh tu pula bukan orang tempatan, orang luar, orang Australia. Satu, tuan-tuan fikir analogi ah. Kita ada satu pasukan nak pi serang. Cerdik ke tak cerdik, kita pi tulis kat senjata tu kita siapa. Kita daripada satu pasukan A nak pergi tembak kuil sekian-sekian, orang hak duduk di kuil contoh. Sebelum pergi tembak tu dekat senapang pakat tulis nama kumpulan kita. Cerdik ke tak cerdik? Bukan tak sengaja tu. Bila dia tulis nama kumpulan depa ni siapa, kumpulan apa, yang tu bukan tak sengaja, yang tu memang dirancang. Sebab tu bila tersebar video, dia rakam. Nombor dua, dia rakam. Kalau betul-betul nak pergi bunuh, mesti orang nak selamat. Orang hak bunuh tu, dia nak dia selamat, kumpulan dia selamat. Jangan siapa tahu identiti kumpulan kami. Yang ni pergi rakam. Dah tulis dekat situ, pergi rakam pula. Pasal apa dia rakam? Untuk disebarkan. Sengaja untuk disebarkan supaya orang tak takut. Lepas ni siapa-siapa nak bunuh orang Islam, dipersilakan. Nyawa orang Islam tak ada nilai di sisi masyarakat dunia. Tengok kami bunuh macam mana. Lepas tu apa dia orang Islam buat? Orang Islam tolong sebar. Tuan antara kesan dia tuan. Nombor tiga, pasal apa dia rakam dan pasal apa dia tak rahsiakan identiti dia. Kenapa dia rakam dan tak rahsiakan identiti dia? Sebab identiti yang dia beritahu tu bukan identiti sebenar dia. Ada belakang tu lagi. Tuan-tuan, orang cerdik mana yang nak beritahu nama sebenar? Pibuh siap-siap, yang bunuh nama dia ni, saya. Bila dia tampil satu identiti, maksudnya ada identiti lain yang dia nak rahsiakan. Bila dia tulis identiti tu, satu dunia sebarkan identiti tu dan tak ada siapa pergi kaji siapa mereka sebenarnya. Buat tuan, tak ada siapa kaji dah. Depa ni siapa ni? Siapa yang susun sebenarnya? Tak boleh pergi dalam lagi dah. Dekat tu ya, cari sendiri ya. Kan? Subhanallah. Wa ni'mal wakil. Mana? Al-Qatlu, Al-Qatlu, Al-Qatlu. 3 kali Nabi ulang. Kemuncak kepada peperangan yang besar ini, tuan-tuan, ni hadis ni, kemuncak dia kepada peperangan yang besar ini ialah perang yang akan berlaku yang akan dipimpin oleh Al-Imam Al-Mahdi. Hak saya pernah sebut banyak kali dah kat tuan-tuan. Hak Imam Mahdi akan pimpin tu. Iaitu satu peperangan besar yang tidak pernah berlaku sebesar itu dalam sejarah anak Adam, dalam sejarah bangsa manusia. Paling besar. Yang itulah paling banyak akan berlaku pembunuhan dan kematian. Sebab tu Nabi ulang 3 kali itu. Kemudian kita tengok hadis 25. Bismillahirrahmanirrahim. an Anas bin Malikin. Dia tak boleh an Anasin, tak boleh, dia kena Anas bin. Dia tak boleh kasratain itu, tak boleh, dia salah. Sebab dia akan bertemu dua sukun. No? An Anas bin Malikin radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumu as-sa'ah hatta yataqaraba az-zaman wa takunu as-sanatu kash-shahri wash-shahru kal-jumu'ati wa takunu al-jumu'atu kal yaumi wa yakunu al yaumu kas saati wa takunu as saatu kad darmati bin nar. Rawahu Tirmizi. Hadis ni sangat masyhur, saya yakin satu surau ni semua pernah dengar hadis ni, iaitu masa menjadi pendek. Nah, cuma tengok Nabi hurai ni lebih memahamkan kita. Kita tengok ertinya. Daripada Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Tuan-tuan tengok masa jadi pendek. Nabi cerita lama dah. Tidak akan terjadi kiamat sehingga masa terasa pendek. Subhanallah. No? Maka setahun dirasakan seperti sebulan. Sebiji-sebiji ni Nabi sebut. Cuba tuan-tuan renung. Bagi dalam tengok hadis dengan ayat Quran ni, dia kena renung. Tuan-tuan baca, tuan-tuan guna akal, renung, tuan-tuan dapat feel hadis itu. Nabi kata setahun rasa seperti sebulan. Nabi kata sebulan dirasakan seminggu. Nabi kata seminggu dirasakan seperti sehari. Nabi kata sehari kamu akan rasa seperti satu jam. Dan satu jam kamu akan rasa seperti satu kilatan api. Satu kilatan api ni sesaat. Api macam ni. Dia padam. Macam kilat. Itu darmati binar. Api yang kita pasang naik, lepas tu padam. Satu saat lah. Nah. Kata para ulama, masa, tuan-tuan dengan huraian dia. Satu, yang ni tanda kiamat. Laku dak zaman Rasulullah? Tak ada. Sampai zaman sahabat, tabi'in, tabi'in, tak ada. Bahkan sampai zaman hari ni tuan-tuan, ni 2019 dah ni. Tuan-tuan, 30 tahun yang lalu tuan-tuan balik tanya mak ayah tengok. 30 tahun yang lalu, awak berasa masa pendek kah? Belum lagi. 40 tahun yang lalu, 50 tahun yang lalu, berasa tak masa pendek macam hari ni, macam malam ni, ni tahun ni? Tak ada. Okey lagi. Masih lagi okey. Ayang angkut di sungai, baju basuh di sungai, hak nak minum angkut di sungai, pi basuh pula di rumah orang, masak guna kayu api. Ayang ambil masa lama. Kayu api bukan 15 minit. Tapi masa panjang. Banyak aja boleh buat. Dekatnya kita ni bila Nabi kata kamu akan tengok masa begitu pendek, berasa taklah ni? Berasa. Ni 2019 dah. Bulan berapa dah? Bulan 3 dah. Rejab dah maklum. Rejab dah. La ilaha illallah. Syaban, Ramadan. Mai sekali lagi tinggal 4 hari dah Ramadan. Ni saya mai sekali lagi tinggal 4 hari Ramadan. Laju tuan-tuan, laju masa. Laju. Setahun betul-betul macam Nabi sebut. Wa takuna sanatu kasyahri. Kalian akan merasa ketika tu. Bila hampir sangat dengan kiamat, waktu tu kalian akan tengok setahun jadi macam sebulan saja. Ni hari ni. Sat-sat ya hilang. Entahlah.